pagi ni, lebih kurang jam 2:30 pagi, semasa pasukan polis sedang membuat rondaan pencegahan jenayah di kawasan Felkra Sungai Ara ni, telah bertembung dengan dua orang lelaki yang menaiki motosikal tanpa memakai helmet. Dan apabila disuruh berhenti, dia orang ini melarikan diri, dan apabila melarikan diri, kita telah dikejar oleh pihak polis, dan mereka telah berpusing masuk ke jalan ke kelapa sawit ni. Dan apabila pihak polis sampai di situ, dapati motosikal ini telah terjatuh, dan apabila diminta menyerah diri, salah seorang daripada lelaki ini telah melepaskan tembakan ke arah polis. Dan polis dalam tindakan mempertahankan diri telah melepaskan tembakan dan menyebabkan mangsa meninggal di tempat kejadian, ataupun suspek ini meninggal di tempat kejadian. Pada masa yang sama juga, pihak polis cuba mengesan seorang lagi lelaki, dan kita telah menemui di kawasan berhampiran, dan apabila diarah menyerahkan diri telah menyerang polis dengan sebilah parang, dan disebabkan oleh keadaan agak genting, pihak polis telah melepaskan tembakan, dan suspek juga telah meninggal di tempat kejadian. Jadi apabila kita membuat pemeriksaan di kawasan tersebut, kita mendapati penjenayah ini menggunakan sebuah motosikal, dan apabila disemak, mendapati motosikal ini adalah dilaporkan hilang di Mersing pada bulan 9, dalam kes Samun, bukan hilang, dilaporkan dalam satu kes Samun pada tahun 2006, bulan 9 2016 di Mersing. Dan penjenayah yang ditembak mati ini, setelah kita buat siasatan awal, mendapati mereka ini terlibat dalam 5 kes Samun yang berlaku di Johor Bahru, di Seri Alam dan juga di Mersing, di mana dalam dua kejadian, iaitu satu yang berlaku di Saintec dan satu lagi di Felda Alor Gajah Mati di Mersing ini, telah menyebabkan kematian kepada mangsa dalam dua kes yang berkenaan. Jadi penjenayah ini adalah daripada siasatan juga, menerapi kedua-dua mereka ini adalah penjenayah yang berbahaya. Dan memang dia orang ini tidak akan teragak-agak untuk menggunakan kekerasan sekiranya mangsa mereka melawan. Jadi selain daripada itu, siasatan di tempat kejadian juga, kita menemui sepucuk senjata pistol buatan sendiri yang menggunakan peluru 12 buah. Dan kita juga menemui alat-alat pecah rumah